let's go, let's go. So high. Di dalam bedroom. Aku reload. Look. He's so cute. Live ganggu. Mulai jijik. Musik. Music. Ooh, nice skin. Man. Ada kiri. Masuk. Kanan kirimu. Jadi. Kiri. Ah, nice. Sabar. Buri kau ngomong, Mbak. Oh. Iya. Smoke nih. Wah, even, Pak. Oh, even-nya enggak sampai dah. Iya. Itu juga even nih. Cover, go. Wait, neon. Which is? Down. 30 seconds left. They will go.
My ace, my ace. Give him ace. Go. Where? Oh, nice. My ace! Let's go.